Sebelum ini, dalam Ghost. Jangan dekat lagi. Just tell me what you want me to do. Nothing. She was wearing the necklace that Sarah wore the night she died. Ramla. Dia pakai uniform polis. Kan Bapak Angkat Romeo pernah cakap, anak dia lagi satu tu polis. I have work to do. As long as you sit still, nothing will happen. I dapat tahu siapa Abang Ramla ni. I rasa baik kita jumpa. Urgent je, Cik Zah. Tuan, boleh beritahu kami apa sebenarnya yang berlaku? Tolong jauhkan kamera di sini, ya. Din untuk Mas Din. Hanya seorang abang kebunuh untuk Romeo. Nama adik saya Ramlan. Tuk sesak. Adik aku macam masih hidup. Daddy. Happy birthday. Mereka telah ambil orang yang paling saya sayang. Ramlan. Dendam adik saya perlu dibalas. Mas Din. Tolong lepaskan dia. She's precious to you, isn't she? You're going to kill her because of me. Kau lah manusia paling tak guna sekali. Sebab kau langsung tak buat apa-apa. Kau biarkan mereka buat sesuka hati. Tolonglah. Bunuh dia. Kalau kau bunuh dia, barulah kita dapat bersama selamanya. Bunuh dia! Ini belum berakhir lagi. Usang dekat jalan Raja Hashim. Right. Yes, I perlukan ambulans. Now. Di sini ku menanti. Aku menanti. Dalam terjaga dan terasa sunyi keinginan semata-mata menunggunya sejuk masih jauh. Thanks, bro.
Sorry, Dan. I rasa lebih selesa kalau nampak you. Janji dengan I. Bila... bila I tak ada nanti, you kena tolong jaga Izzah untuk I. Where you going? Mana lagi? Takkan nak bersama dia selama-lamanya, kan? Tapi selama ini kan you selalu bersama dengan dia. Memang I selalu bersama dengan dia. Tapi I tak bersama dengan dia. Kalau I mati nanti, I pun cakap pusing-pusing macam ni juga ke apa? Masa depan dia bukan dengan I. Izzah perlukan seorang yang masih hidup. Yang dia boleh sentuh. Yang dia boleh jatuh cinta. Yang dia boleh kahwin. My heroes. Hey, how you doing? I'm okay. Tangan you macam mana? Tangan I sakit nak mampus. But I still covered the type my story. Oh, sorry. Can't help you on that one. I cuma tap dengan satu jari je. You should have stayed in the hospital. I benci hospital, alam. I nearly died in one. I pun buat apa lagi hospital. Kalau dekat rumah, I ada personal nurse. Kan? No problem. I boleh tolong mandikan you. Ui. How's Alicia? Dia kat rumah. Tiup yang psycho pasang kat badan dia tu cuma ubat tidur je. Cinta punya pasal takkan disanggup nak bunuh. Cinta? Yang cinta kat dia tu Romeo bukan Mazdin. Tapi kan masa cakap dengan dia, dia betul-betul rasakan diri dia tu Romeo. Dan namanya psycho. Edmund dah bayar kat I. So, here's the percentage. Alam, badan ini bayar you? Adalah sikit. Lagipun you yang buat semua kerja, kan? Thank you. Nice working with you, partner. Camilla, give me help. I have to go. Okay. So kalau ada apa-apa, just call I lah. That he said was poison. It's just some drug to knock you out. I guess it'll take some time to wear off. Is it true that he was taking revenge on you and your friends? What did you do? Daddy, I need to know.
I'm afraid that if I tell you, I'll lose you all over again. Daddy, please. Before I tell you, I want you to know that everything I did it to protect you. I am ready for love. Why are you hiding from me? I'd quickly give my freedom to be held in your captivity. I am ready for apa tu? Tak ada apa-apa. How you feeling? You nak apa-apa? I nak you buat ke air misoto. I ni hantu pelakon, bukan hantu tukang masak. I terdengar cakap apa ke Alam tadi. Oh, pelakon tidur. And I thought I was the actor. Zach, what I really want is to wake up every morning and to see you there. And you will. You'll see me there every morning. Tapi you tak boleh sentuh I. Dan I tak boleh sentuh you. You tak sakit hati ke? What we've got, it's just not real. What I feel is real. You deserve more, Izza. Let me decide that. Ada kena dengan seorang yang I sayang. I takkan biarkan dia berlaku lagi. You should rest. Fine. But when I wake up, you're going to be there, right? Anak Mak. Anak Mak datang. Kenapa dengan anak Mak ni? Mak dapat rasakan yang kamu risaukan sesuatu. Kenapa ni? Mak. Mak saya. Saya tak nampak sesuatu, Mak. Saya tersentuh seorang perempuan, kawan saya sendiri, dan saya nampak sesuatu yang menakutkan. Saya nampak yang dia akan bunuh saya, Mak. Jauhkan diri kamu dari dia. Tapi kalau saya silap macam mana? Maksud saya, memang tak masuk akal lah kalau saya nampak sesuatu yang sebenarnya belum berlaku lagi, kan? Kamu jangan pertikaikan apa yang kamu nampak. Mak takut bila kamu tersedar nanti semuanya dah terlambat. Jauhkan diri dari dia. Soul, my mind.
Harum? Is that you? If it's you, can you give me a sign? What? But it's... Okay, give me 30 minutes. I'll be right over. Heza? Heza? Edmund. Zach? Zach? Dan berita terkini, kes cilik Alicia Su akhirnya berjaya diselesaikan. Alicia Su ditemui di dalam sebuah rumah usang berhampiran Jalan Abdullah. Pihak polis masih belum mengenal pasti identiti penciliknya. Tetapi ada yang mengatakan bahawa beliau merupakan seorang pegawai polis yang mengetuai kes pencilikan Alicia Su. Okay, sure. Yeah. Send her in. Issa! Oh. You look. It's time for a change. You young now. I have to show you something. Eh, what dapat ni? You said that Psycho was dead. I thought he was dead. I nak berikan dia buat kematian saya sendiri. He left a message. He wants me to take you back to the house where he kept you. But it's just the two of us. What? No! No! No, he's gonna get me! There's no choice. Call the police! He already said, just the two of us. Or your father dies. Who's he? You said he was dead. I don't know, okay? He's like, this is a trap. It's not your father who's about to die. You don't get to decide. Is that kau lupa ke? Dia pun bapa aku juga. Alicia? Your father needs you right now. You have to be brave. You have to trust me. Cik, nak pergi mana ni? Saya cuma ikut Cik Izzah keluar. Tapi Cik Emon mengarahkan saya supaya... Sekejap saja. Ini tempat cek paper ke? Sagru dah mati. Tapi... Ada hal penting. Jangan risau. Saya jaga dia nanti. Thank you.
can't go back in there. You have to be brave. Remember? Biar aku masuk. No! Dia boleh nampak Lily lupa ke? We'll go in together. Aisha, just move away from Ezra and come over here. What? No! Alam. Letak ke pistol tu. Just move, Aisha, please! Alam, come on, please. Put the gun down. Okay? And then we'll talk. Aisha, you really have to trust me on this. Okay, just get over here! No! Dia nak bunuh kita, kan? What did you do to Edmund? I'll see you to Edmund. What have you done, Alam? I didn't... You hantar MMS tu kan? MMS? Kenapa you buat semua ni, Alam? Aisha, no! She's gonna kill you! You're the one with the gun! Shut up! It's all my job! Aku tahu kau dalam dia. Aku dapat rasa. Aku nampak kau dalam mata dia. Kan? Who's in her? Romeo. Jangan panggil aku Romeo. I have your daddy. Don't you want to find out if daddy is okay? Aku tahu. You boleh dengar, Isa. I know. Fight back. You're stronger than him. So you're gonna beat him. Antara hidup atau mati. Alam, I'm trying. Open it. Kau tak tolong aku ke? Kau tak? Masa dia cari mayat aku, tapi tak jumpa. Sebab aku dah alihkan. Siapa yang bunuh semua orang tu? Kau ke Mazdin?
Berbeza ni. Sebab aku nak tahu siapa saya sebenar. Mak aku lemah. Aku terpaksa buat semua. Jadi kau masuk dalam Mazdin juga? Kenapa kau terkejut sangat? Kau hantu kan? Kau tak tahu ke aku rasa orang? Aku sedar. Aku cuma bunuhkan satu manusia yang masih hidup. Lepas itu aku boleh rasuk. Lain pun kau rasuk. Lagi banyak yang buat. Lagi pandai. You okay kau? Tadi bukan Rizwan yang bunuh aku, tapi kau. Dia mengancam kesucian Sarah. Dia Alicia. Dia yang ngorak Rizwan. Saya takkan buat macam tu. Kau ni, cakap dia kau sayang. You don't understand what love is. Kau kata dia! Kau paksa Rizwan bunuh aku. Kenapa? Saja. Itu yang paling best sekali. You patut nampak muka dia bila dia sedar apa yang dia dah buat. Arum. Arum. You patut nampak muka dia orang semua. Romeo kirim salam.
Herm, is that you? Yes, it's me. I don't understand. What do we do with this ring? Zach's ring? I can't. I don't understand. You have to be strong. Be brave. Sarah. Sarah, you look beautiful tonight. It's time. Time for what? For you. These are my mother's, aren't they? Yes. What was she like? Kind. Gentle. Beautiful. I wish I knew her. But I can't bring her back. And neither can you. She's right. Kau tak sedar ke yang kau takkan berjaya? Kau cintakan Sarah, bukan Alicia. Aku tahu kau menyesal pasal banyak benda, tapi semua ni, it's too late. It's never too late. Kau ingat kau boleh happy dengan dia ni ke? The whole world is looking for her. Sepanjang hayat, kau akan lari daripada orang. Cari tempat untuk sembunyi. Is that what you want? Why do you always have to act like a psycho? Sepanjang hayat. Takkan aku lagi jauh pada itu. You think I want to be with you like this? We're going to be together forever. Not in body, but in soul. What do you mean? Just like a butterfly. I'll set you free from the shell you're trapped in. Kau akan bunuh dia. Aku bebaskan dia. Potong sikit saja. And we'll be together forever. You can't do this. For you. Sarah, storms are brewing in your eyes. Wait, hold on. I have to tell you something. I know now. You're the one. I realize how many sacrifices you made to be with me. I understand that now. Give me your hands. You won't need this anymore. You can trust me. Come here. I have something to tell you. Closer. I love. Izzah, listen to me. You have to fight. Fight! Izzah, look at that ring. Look at it. It's who you are. What's up?
Hari ni. Mana lagi? Apa kau dah buat? Kau ingat kau jangan boleh rasa orang? Kau keluar pada dia. Make me. Aku kena keluar. Eva. Fight! Fight! Shut up! Come on. Do it. Kau tak sanggup kan? Not as long as I'm beside her. Then die. Dengan aku. Okay. Aku rela mati. No. Tapi what is up? No, Isa, there has to be another way. No, there must be. There's no other way. If I die, there's nowhere else for you to go. Penipu. Aku boleh rasuk siapa saja. Siapa? Alicia. Kau takkan rasuk dia. Because you wanted to stay pure. Right? No! Isa, don't do this. Zach, I have to. No, you don't. No, you don't have to do this. This has to stop. I can't let you do that. But we'll be together. Isa! Isa! Look what you've done! Sarah. Sarah, touch me. I love you. I'm not! Thank you.
Ini bukan caranya. But we get to be together. We'll always be together. Tapi bukan macam ni. Why? Sebab masa depan you cerah. You have so much to live for. You kena buat pilihan. Pilihlah untuk hidup. Masih jelas.